kedua dikul. Tak lepas pikul. Naik dulu. Ha. Apa nak cuba? Nak pergi cuba lebih. Ganggu pula. Saya sampai situ sampai tiang dia lah. Ha tu nak gambar tu. Cameraman siap tunggu atas. Nak ambil-ambil sekarang. Habis bang. Wow! Wow! Tayar spin. Aduh. Nah, 3 second je lagi. Genang pun macam nak pecah kaki. Apa komen lah? Nak training off-road jadi padu kat sini boleh buat. Ada. Apa perasaan anda untuk kali ketiga ni? Sama ke tak lepas? Komen anda untuk yang patah balik jadi apa dia? Nak patah balik tak ada lah. Tunggu buang telur. Tolak apa reverse balik. Habis dapat jantan gua. Kalau saya 3-2, 3-4 mungkin boleh. Ni 3-6 bang. Oh, mencik. Abang Terli lah ni. Dia kata boleh 3-6, lama. Kalau bak-bak ni lah tak ayah-ayah. Luar kaki lah. Katanya 3-6 boleh lah ambil kau. 3-6. Keluar letak lah. Keluar.